Animals. Anteater. Armadillo. Bat. Bear. Beaver. Beluga. Boar. Buffalo. Camel. Cat. Chameleon. Cheetah. Chimpanzee. Chipmunk. Cow. Coyote. Crocodile. Deer. Dog. Dolphin. Donkey. Dugong. Elephant. Ferret. Flying squirrel. Fox. Frog. Fur seal. Gazelle. Giraffe. Gorilla. Guinea pig. Hamster. Hare. Hedgehog. Hippo. Horse. Hyena. Iguana. Impala. Kangaroo. Koala. Komodo dragon. Leopard. Lion. Manatee. Mole. Mamonga. Monkey. Mouse. Narwhal. Orangutan. Otter. Panda. Panther. Pig. Platypus.
Polar bear. Pony. Prairie dog. Puma. Raccoon. Raccoon dog. Rat. Red panda. Reindeer. Rhinoceros. Ring-tailed lemur. Sea lion. Sea otter. Seal. Sheep. Sloth. Snake. Squirrel. Tapir. Tarsier. Tasmanian devil. Tiger. Turtle. Walrus. Weasel. Whale. Wolf. Wombat. Zebra. What animals do you like?